Jangan gantikan mushaf Al-Quran dengan telefon. Kan ramai orang baca Quran melalui telefon, betul tak? Kalau dalam keadaan contoh dalam kereta, kebetulan tak ada Al-Quran, bolehlah. Tapi ketika di rumah tu ada telefon, ada Al-Quran, tolonglah pegang Al-Quran. Kalaulah di masjid ada telefon, ada Al-Quran, ambillah Al-Quran. Sebab ini pegang telefon. Semalam saya ada jumpa seorang doktor tu, adalah ceritanya, ringkas ceritanya. Dia kata ustazah, cuba pegang Al-Quran. Dia kata sebelum tu saya bukan pegang Al-Quran lagi. Dia kata ustazah buat macam ni. Okey. Dia doktor pakar, ada 3 klinik dekat Ampang. Lepas tu dia pun tolak. Dia kata kuat-kuat. Saya pun rasa orang beriman kot kuatlah ni kan. Kan? Kuat. Lepas tu dia kata ustazah pegang telefon sebelah, saya pun pegang. Dia pun buat. Terus lembek. Tak kuat tangan kita. Dia kata ustazah telefon ni inilah punca anak-anak kita rosak, imunisasi, lemah badan kita menurun, sel-sel kita banyak putus, urat-urat kita, sel-sel kita, hormon kita rosak sebab dia pakai hormon. Dia banyak merawat wanita-wanita masalah hormon. Orang perempuan kita banyak masa dengan telefon. Saya kan lepas pada tu kan tak tengok daripada malam tadi sampai pagi, dah rasa macam tak nak pegang telefon. Sebab apa? Sebab bila kita buka je internet dan sebagainya, panggilan gelombang daripada luar tu, daripada satelit tu, gelombang ni gelombang yang sangat tak bagus. Dia teruk efek pada tubuh kita. Cacah negatif begitu banyak. Tapi bila pegang saja Al-Quran, gelombang yang negatif tu jadi positif. Pegang saja Al-Quran, Masya Allah, tenaga kita, hidup kita, jiwa kita, hati kita, belum baca lagi baru pegang. Pegang telefon tak dapat pahala. Pegang Al-Quran terus dapat pahala. Buka Al-Quran, cium, buka Al-Quran, tak baca lagi, mata baru tengok Al-Quran dapat pahala. Ini hadis Nabi. 3 perkara mata melihat terus diberi pahala. Pertama, melihat wajah ibu dan ayah. Tengok muka mak ayah terus dapat pahala. Tak buat apa-apa, tengok. Yang kedua, tengok Al-Quran. Yang ketiga, tengok Kaabah. Masya Allah. Jadi kita bila tengok Al-Quran terus dapat pahala. Saya nak bagi tahu kalau ada di kalangan kita yang tak pandai baca Al-Quran. Ustazah, makcik buta huruf, makcik tak reti baca Al-Quran, ramai. Dan kita tak boleh kata makcik ni teruknya, dah tua macam ni tak baca Al-Quran lagi. Tak. Sebab saya pernah buka pusat pengajian Al-Quran, memang ramai orang 60 lebih datang ngaji Quran. Sebab apa? Kita faham. Zaman waktu 70-an, 80-an, 60-an dulu, guru Al-Quran tak ramai. Kat kampung makcik tak ada guru Al-Quran ustazah, tu makcik buta huruf sampai sekarang. Tolong jangan mengeji menghina orang tak pandai baca Quran. Kalaupun kita rasa dia tu sebenarnya mampu belajar. Sebab apa? Ada orang walaupun dia tak reti baca tapi dia cinta Al-Quran lebih daripada kita. Siapa yang tak pandai baca Al-Quran, tolong pegang Al-Quran dah dapat pahala. Tolong tengok Al-Quran dah dapat pahala, subhanallah. Kemudian peluk dan ciumlah Al-Quran. Esok Al-Quran ni akan jadi saksi di padang mahsyar, dalam kubur, Masya Allah. Jadi jangan gantikan Al-Quran dengan telefon, sebab ia berbeza, sangat berbeza. Ini adalah satu-satunya mukjizat yang masih kekal sehingga hari ini sampailah hari kiamat, subhanallah. Jadi insyaAllah, saya takut tengok budaya orang hari ni, memang dia dah mula gantikan Al-Quran. Sebab susah, dia kata kena ambil wuduk. Kalau dengan terjemahan, tak payah ambil wuduk, boleh bawa ke mana-mana. Yang kena ada wuduk Al-Quran tanpa terjemahan. Jadi tak ada alasan sebenarnya, insyaAllah.